bekas kita tempetan. Kita bagi teman-teman juga, geng. Kita bagi. Tangan, tangan, tangan. Sampai lah pada pukul 3:30 masa untuk solat Zuhur dan berehat dalam 40 minit dan saya telah jawab semua soalan dengan sebaik-baiknya dan SPRM telah melakukan kerja-kerjanya dengan professionalism yang baik. Dan mereka kata bahawa sesi keterangan sudah pun selesai. Jadi itu sajalah yang boleh saya katakan. Kehadiran beliau ke Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM daripada pukul 5.45 pagi tadi sehingga hampir semenjak pukul 5 petang. Okey, baik. Itu Haji Rahim, Noah. Mana? Haji Rahim! Haji! Baiklah, kepada anda, terima kasih kerana mengikuti utusan online. Teruskan layari utusan online untuk perkembangan video macam ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera dan selamat berbuka puasa. Okay. Apa? Kena semua cuma.